Rabot TV. Oh, welcome back to Serabut TV, number one reacting in Malaysia and still yes. Number one reacting in Malaysia and Indonesia. Walaupun hiatus, tapi kita still number one in Malaysia and number one in Indonesia. And also kita claim enggak? Kita sekarang kita lagi Febi Putri. Ya, nama lagu dia? Halo. Okey, sinopsis dia sikit tadi apa? Membacakan tadi kita baca deskripsi, dia mengatakan bahawa lagu ini kena mengena dengan prevalensi skizofrenia di Indonesia, sebanyak 6.7 per 1,000. Banyak tu. 6.7 per 1,000 rumah. Bertinya dari 1,000 rumah. Kira 6% atau 7% atau 6.7 kan? 6.7% daripada 1,000. Daripada 1,000. That's a lot though. Eh, mana ada 6.7% tu? 6.7 per 6.7. 6.7 per 1,000. So dalam 1,000 tu, 6.7 orang skizo. Orang, tapi persen tak boleh nak letak. Persen lebih daripada 6-7% tu. Kurang daripada 6-7%. Maybe 2 kot. So dalam 1,000 ni mungkin 60-70. Ke dalam 1,000 tu mungkin 6-7, 7 orang. Okay, so try explain sikit pasal skizofrenia. Okay, so kita tengok dulu musim video ni macam mana. Nanti lepas kita tengok musim video ni, kita akan bahas. Okay, alright. Okay, let's go. 1, 2, 3. Okay. Aku takut kita sebut salah nama dia. Tak, this girl sebut lah. Dia buat pasal awareness ya. Ah, nampak 0.67%. Tu baru betul. Di Indonesia. Sebab kalau 1,000. Sebab kalau ah. Yalah per 1,000. Tak maksudnya. Per 1,000. Tapi kalau kau fikirkan balik, per 1,000 tu betul lah. 0.67%. Sebab kalau 100 baru jadi 6 atau 7%. Tak faham. So 6.67 per 1,000. Sebab persen is per 100 tau. Betul. Okay. Betul, faham. So kalau 1,000 is 0.67 lah. So kalau per 100, yang koma tadi sebenarnya point lah. So kalau per 100, 0.7 per 1,000. 6.7% lah. Which is a lot juga tu. 6-7% lah. Kalau per 100 tu betul lah kira. So 6.7 takkan kau orang pandai lama max dia. Match the feel. Dalam 1,000 tu 6 orang atau lebih ha. Betul lah. 6 atau 7 orang lah dalam 1,000. Betul. Which is the same enggak lah. Tak. Sebab 0.65 masyarakat kan. Sama lah. Lebih kurang lah. Roughly lah boleh kata. 2018 lah. Dia halusinasi. Skizofrenia. Oh, ni sial. Kat TikTok. Aku tak tahu. Aku tak tahu kau nyanyi. Aku tak tahu. Masa wow. Tunggu sikit. Ha? Sembuh sikit. Well, lagu ni lah. Senyumanmu. Nanti kau dengar mesti lah. Dekat TikTok banyak. Skizofrenia kan, most of orang yang ada skizofrenia ni kan, orang yang apa? Orang yang apa? Orang yang apa? Orang yang mengalami apa? Mengalami ni, masalah. Depression dengan anxiety. Kehilangan. Betul. Oh. Betul. Kehilangan. Maksudnya macam mungkin parents meninggal ataupun anak meninggal.
Ni aku baca fact dalam wiki. Boleh jadi kehilangan dia. Yes. Yes. Kasih sayang boleh. Boleh. Ya, yang tak bagaikan cendol ingin terus melihat dari jauh. Di biasanya orang buat macam sensitif. Sekarang aku pun sudah Tadi dia pakcik tadi ni yang tadi dia masa dulu dia pergi dia masa dia dekat first video tadi first video pakcik yang pangkal itu bukan ya oh rantai tu dia pegang A tu anak dia dia kehilangan anak dia tu mungkin bukan anak dia lah tu cucu dia sebab mak dia yang nampak kan seorang je yang dia nak bagi hearing nak bagi hearing dekat budak tu kan dia patah balik tak macam mana kau nak tahu tu anak dia okey rantai tu kau nampak ada pegang rantai A tu sama dengan yang budak tu yang tak masih yang dia nak bagi atas meja tu tak bagi dia macam yang siapa very deep punya song This is what we call ingat kan mungkin betul tak dalam gambar tu sama ke? Dalam gambar tu sama? Kita kasi belakang tu sama kan nak tag exact gambar exact ni tu? Exact gambar exact kiranya ni is after dia dah pulih and this one is after willing to willing to let go let go lah sebab dia bagi barang kan pandailah baby putih ni bukan baby putih baby putih eh oh baby putih aku tengok baby baby putih aku kemah baby putih aku kena beat dia nanti baby putih tu. Alright guys. Memang nice lah. Sebab this one pun 2018 kan. Yang tadi tu 2020.